Terima kasih rakan saya Nur Intan dan Daud Iskandar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera. Alhamdulillah audio kita dipertemukan pagi ini menerusi lintas langsung dari daerah Tutong. Dan selamat menunaikan ibadah puasa kami ucapkan kepada audio penonton dan seluruh muslimin muslimat di seluruh tanah air. Semoga kita ini dipermudahkan dan juga sentiasa dalam rahmat Allah Subhanahu Wa Taala ya. Baik, audio kita akan kongsikan beberapa maklumat semasa. Tetapi sebelum itu, ada baiknya kita ikuti dulu bahan visual yang kami sediakan pagi ini. Dalam kehidupan, berapa banyak kenangan audio yang masih tetap menjadi sesuatu yang istimewa dan nostalgia yang tidak akan berulang kembali. Apabila disebut mengenai beduk, yang pernah merasai hidup dalam zaman ini pasti timbul rasa bercampur baur, tersenyum, ketawa, terharu atau menangis mengenang waktu-waktu beduk dipukul pada waktu-waktu khusus. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya dan tim Rampai Pagi berkunjung ke Masjid Kampung Tanjung Maya menemui salah seorang penduduk kampung yang mempunyai cerita tentang kewujudan beduk yang sudah berusia yang masih disimpan di masjid ini dan mengimbas gambar-gambar suasana kampung dahulunya, iaitu Awang Haji Moksin bin Haji Abdul Kadir. Kami turut ditemani oleh Imam Masjid Kampung Tanjung Maya, Muhammad Latif bin Zaini. Beduk ini ialah dibuat dalam tahun 1930-an. Jadi beduk ini sebenarnya tiap-tiap masjid waktu-waktu dalam tahun 30-an sampai tahun 60-an penting ada beduk ni. Tapi tidak semua masjid-masjid daerah Tutong ini ada beduk. Dulu yang memukul beduk ini ialah imam. Terutama hari Jumat. Kalau hari Jumat ini biasanya dipukul pukul 7 pagi. Imam, kadang-kadang Bilal, kadang-kadang orang yang keliling masjid itu. Beduk adalah gendang satu muka yang berbentuk memanjang. Peranannya dalam budaya masyarakat Melayu khususnya di Nusantara adalah bersifat non-musikal. Malah ianya merupakan sebagai instrumen untuk mengesahkan perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Digunakan di surau ataupun masjid di kampung-kampung bagi menandakan masuknya waktu sembahyang, waktu bersahur dan berbuka. Malah dahulu beduk ini turut berfungsi sebagai makluman sebarang berita duka. Biasanya orang membuat beduk macam ini ialah kayu. Ini macam ini kayu kapur ni. Saya tidak pasti boleh jadi kapur bukit ini. Kalau tidak kapur bukit, kapur payak. Sebab dilubangkan. Biasanya beduk ini kira kecil lah beduk ini. Jadi dengan adanya dulu dibuat ya beduk khusus di Kampung Tanjung Maya ini, macam mana penggunaannya? Adakah ianya boleh didengarkan di kampung-kampung bersebelahan? Beduk ini sebagai satu alat komunikasi memberitahu waktu-waktu sembahyang, waktu-waktu sungkai kalau hari bulan puasa masih dipukul tu. Dipukul tu. Kami kanak-kanak waktu itu dalam tahun 50-an memukul tu beduk ni. Waktu sungkai dulu tidak ada radio, tidak ada televisyen, tidak ada alat komunikasi lain seperti telefon dan sebagainya macam ada sekarang ini. Beduklah. Jadi kalau kita sungkai buka puasa dengar beduk. Kalau dipukul di sini ni penapar tu mendengar tu.
Jadi cikgu, kalau dulu semasa untuk berhajat untuk memukul bedok ni, cikgu sendiri ada di kawasan berhampiran dengan bedok itu, ataupun mungkin di rumah mendengarkan ada kabar terus berlari Tidak. untuk memukul bedok. Ya sebenarnya rumah kami, saya tinggal di apa namanya ini, bapa mentua, bapa saudara saya, hampir tidak jauh dalam 50 meter saja daripada masjid. Senanglah. Jadi bedok ini boleh dikatakan hari-hari kami memukul. Menurut yang pernah diceritakan oleh Perlindungan kepada Haji Moksin, beduk ini sudah ada ketika masjid pertama dibina oleh neneknya di Kampung Meranti. Proses membawa kayu untuk membina beduk hanya menggunakan kerbau. Yang pasti masih banyak cerita dan sejarah yang belum diketahui generasi masa kini. Andai saja dahulu dapat merakam peristiwa pembuatan beduk, tentu keistimewaan beduk ini dapat dirasakan oleh kita yang ada masa ini. Ya sebenarnya beduk ini penting. Zaman dulu penting. Zaman sekarang ini hanya nostalgia lah saja sebagai satu ingatan. Apa juga kejadian-kejadian dalam kampung. Maklum kampung dulu bukan ada jalan, hanya jalan sungai, jalan denai. Kalau kita ke Penapar tu berapa jam ke Penapar dari sini? Mau 3 jam. Macam itu di Lubuk Pulau tidak ada jalan sungai. Mau setengah jam lebih ke Lubuk Pulau. Sekarang ini dalam 2-3 minit. Jadi untuk memberitahu bedok penting, sama macam telefon sekarang ini. Angkat telefon kita ini tahu apa kejadian berlaku. Ini pukul beduk, tahu kita sianu apa kejadian berlaku. Inilah Auda, beduk berukuran saiz kecil yang sudah berusia dekat 100 tahun ya. Pada tahun 70-an ianya dibaik pulih dengan menambah rotan di sekeliling beduk ini, dan pada asalnya tempat memukulnya ini kulit rusa dan kini diganti dengan kertas ya. Walaupun ianya tidak lagi digunakan, tetapi ianya tetap akan terus dijaga kerana ianya menjadi satu restaan dan sejarah ataupun nostalgia khususnya bagi penduduk-penduduk di kampung ini ya. Jadi itulah Auda, restaan kali ini yang dapat kita bawakan mengenai dengan beduk.